Bagi mengelak jemaah haji dikenakan caj tidak munasabah, Tabung Haji menetapkan harga bagi perkhidmatan luar yang beroperasi di maktab penginapan jemaah. Selain itu, mereka juga tertakluk dengan piawaian kualiti yang dipantau secara berterusan. Ikuti laporan Muhammad Yunus Muhammad Noor dari Mekah. Antara perkhidmatan luar yang terdapat di maktab penginapan ialah penghantaran barang, bekalan makanan dan dobi. Menurut pengurus khidmat luar TH, Sharif Ismail, kesemua syarikat yang beroperasi telah menandatangani perjanjian penetapan harga. Melaluinya, semua perkhidmatan tertakluk dengan harga siling ditetapkan. Bagi memastikan ia dipatuhi, lawatan secara mengejut dilaksanakan. Dan selepas itu, kawalan ataupun pemantauan akan dibuat oleh petugas-petugas daripada unit khidmat luar dengan cara lawatan mengejut dan sebagainya. Kita akan pastikan harga tadi mengikut sebagaimana yang ditetapkan. Dan sehingga ini, kita telah buat lawatan pemantauan, kita tak jumpa lagi maknanya pelanggaran kepada penetapan harga itu. Pihaknya turut menetapkan piawaian kualiti tertentu untuk setiap jenis perkhidmatan. Bagi mengelak persaingan tidak sihat, syarikat yang menjalankan perkhidmatan serupa seperti penghantaran barang ditempatkan di semua 9 bangunan penginapan secara bergilir. Caj yang dikenakan setiap syarikat juga perlu sama. Semua syarikat khidmat luar yang beroperasi di sini tertakluk kepada perjanjian penetapan harga. Kawalan kualiti juga dipantau Tabung Haji bagi memastikan setiap perkhidmatan diterima baik oleh setiap jemaah. Laporan Muhammad Yunus Muhammad Noor bersama jurukamera Zamzi Osman dari Mekah Al-Mukarramah.